Jawab dulu, okay. Kenapa you naik atas stage tu, tunjuk sebab lah. Kemudian dia jawab lah. Kemudian kita panggil, tapi kalau dia buat lagi, dia buat juga, then jawatan kuasa tata tertib boleh bersidang. Saya datang ke salah satu daripada syarikat yang membuat kitar semula, recycle kertas, iaitu MNI, Malaysia Newsprint Industries yang berhad. Sebuah syarikat yang telah mempunyai kilang sendiri di Pahang dan